بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi Wa astanna bi sunnati la yawmiddin amma ba'du Yang dihormati Fadhil Ustaz Sanusi selaku Imam Dan juga pengacara majlis pada kita pada malam ini dan juga semua imam-imam ahli -imam yang terkuasa Masjid An-Naim muslimin dan muslimat para pencinta ilmu para pencinta nabi para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada malam ini 3 Rabiul Awal kita kena ingat tarikh kita hari ini 3 Rabiul Awal 1446 bersama dengan 7 hari bulan 9 2024 sekali lagi kita dapat berada dalam majlis ilmu yang disusun dan diatur oleh pihak masjid untuk memberi ilmu, kefahaman dan maklumat kepada para jemaah sekalian. Alhamdulillah ini di antara perkara yang penting dalam hidup kita iaitulah menuntut ilmu. Menuntut ilmu ni bukan semestinya dalam kelas. Menuntut ilmu ni di mana-mana saja kita berada. Sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilma." Man salaka tariqan yaltamisu fi ilma. Siapa dia berjalan, dia cari ilmu. Lani sama ada kita berjalan ataupun ilmu mari tempat kita. Ha, zaman kita ni dia panggil zaman internet ni kadang-kadang dia tukar. Sehingga ada anak, pergi setengah tempat tu. Tua ime kata lani orang ramai ngaji. Tapi tak ada di masjid. Ha, kata pelik dah lah. Sekala kalau ramah tu depan kita tak? Dia kata tak, dia duduk di alam maya. Ha, itu kita patut anak kata tuan-tuan dan puan-puan kita kena ingat bukan semua boleh dimayakan. Gabriel tak boleh maya, semaya jumaat oh, tak boleh maya. Kalau kata ngaji boleh kita dengar di rumah. Tapi nak solat jumaat ah, tak boleh nak lah kata. Kita pakai maya di rumah lah. Tak. Dengar pokok online juga. Kita kata jangan gitu. Kita bimbang takut, takut satu masa nanti orang mati pun pakak duduk main maya ko alamanya juga. Takziah takziah. Orang semaya jenazah tak ada orang. Nah, itu dia panggil di antara bahayanya alam maya yang kita ada hari ini. Tapi peluang yang kita ada ni Allah Taala beri, kita kena ambil. Kita kata alhamdulillah. Baiklah bila kita sebut tentang mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, orang panggil cinta rasul. Macam-macam kitab sebagaimana al-Fadhil Ustaz Timi sebut tadi, macam-macam kitab orang keluar. Ada kitab yang menyebut tentang sirah nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada awal sampai ke akhir Ada kitab dia sebut tentang khasais Ciri-ciri keistimewaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Satu contoh kitab yang anda usahakan terjemahan eh, Nama dia Bidayatul Sul Fi Tafdil Rasul 41 kelebihan Nabi Mengatasi ambiak yang lain 41 Itu hak paling hak suhaer itu ada lagi kitab-kitab lain yang campur riwayat sampai ke 400 kelebihan. Kita kata Alhamdulillah. Dan di antara kitab yang terbaik, kebetulannya kitab ini pun kita terjemahkan, nama dia Tahzib Sirah. Tahzib Sirah, ringkasan sirah Nabi SAW yang ditulis oleh Al-Imamun Nawawi dalam kitab dia Tahzibul Asma'i Wal Lugat. Dalam buku ini walaupun kecil, dan anak yakin tuan tuan dan puan-puan berani berani beli berani baca pasal kecil kalau you hak tebal gitu hai dia kata berani beli tak berani baca orang okay, beli ama lah, pasal apa tak berani baca dia kata takut tak dah habis habis rabil awal ni nak baca lain dah tapi kalau orang kecil lagi ni tak boleh baca juga kita kata bukan salah buku dah salah kita dah baiklah para jemaah sekalian insyaallah buku ni ada dan kita boleh baca bila-bila je ringkas dan mudah. Alhamdulillah dipanggil Tahzibus Sirah. Para jemaah sekalian dalam sebuah ayat Allah Taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat 31, "Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah sekiranya kamu sayang kepada Allah, kita orang beriman ini semua sayang kepada Allah Taala. Kita orang beriman ni semuanya sayang kepada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dengan ada di kalangan manusia ni kalau orang hina Nabi dia kata dia mati pun tak apa. Tapi kalau ajak pergi masjid, anak tidur dulu. Maknanya jiwa dia tu semangat. Jiwa dia tu sayang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada orang lain. Ha, sayang ke Nabi. Kita kata alhamdulillah. Pada itulah bila ada kartun lukis hina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belagak bukan sangat berikat negara kita ya. Habis tu dunia orang bangkit. Bangkit buat apa? Bangkit bantah kepada negara yang tidak ambil tindakan kepada pelukis kartun yang kena kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala buat syarat. Qul in kuntum tuhibbun Allah kalau kamu sayang kepada Allah Fattabi'uni mukna ikut aku Ikut siapa? Ikut Nabi Sallallahu alaihi wasallam Iyuhbibkum Allah Allah Ta'ala sayang kepada kamu Maknanya kita kalau kita nak suruh Allah Ta'ala sayang Kita kena ikut siapa? Ikut Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Bila kita ikut Nabi Allah sayang dan sudah pasti Rasulullah sallallahu alaihi juga menyayangi kita sebab kita ikut dia. Maka timbul satu soalan, soalan ini mudah ya tuan-tuan. Wujub mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka timbul soalan wajib kita kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa? Haa, soalan kita kenapa hari ni? Insya-Allah agak-agaknya boleh jawab lah Sebelum kita solat Isya hari ni, Biiznillah azza wajalla terjawab soalan Kenapa kita kena ikut Nabi Sallallahu alaihi wasallam? Agak-agaknya kalau orang mari tanya dak? Kenapa kita ikut Nabi? Siapa dia nak jawab? Nah, Malam ni kita kita suruh tanya jawab dia. Pasal kalau tanya semua akan kata kita saya kena Nabi. Kita wajib kena ikut Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Entar Tapi kalau mari soalan kenapa kena ikut Nabi? Anak jawab lagu mana? Siapa dia boleh jawab boleh risalah free malam ni ha. Ha. Ha mana tu? Siapa nak jawab? Banyak hempo belakang tu yang ada usnya. Tapi hak okay orang lain. Ha. Ya. Nabi pesuruh Allah. Maka kita kena sayang kepada dia. Alhamdulillah. Risalah boleh dah? Ha, boleh dah dia tak apa. Ha, siapa lagi nak jawab? Kenapa kita kena ikut Nabi? Sallallahu alaihi wasallam. Allah bukan kita kena ikut Nabi sebab apa? Allah suruh sebab suruh Allah. Jawab rasa. Lagi yang kedua. Dalam kertas ni ada 10 10 jawapan. Cuba tu tengok dalam tu. kadang-kadang kita wih kertas ni tak ada baca. Ha, dia kata tengah ceramah lepas ni kita baca kan. Baiklah. Maka kita akan jawab Allah Taala perintahkan dalam surah Al Ahzab ayat 6 An Nabiyyu Aula Bil Mu'minin Min Anfusihim. Nabi SAW kita kena lebihkan dia lebih pada kita sendiri. Maknanya kalau kita Nabi duduk sini, kita andai kata, kita ni hidup di zaman Rasulullah SAW. Tiba-tiba orang okay, yang mari. Mari nak kenak ke Nabi SAW. Kita kata Habib kenal dia. Kita la. Kita kena jaga Rasulullah SAW walaupun kita mati. Ha, nah, ini beberapa contoh yang ditunjuk oleh para sahabat di dalam peperangan-peperangan yang berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup banyak. Maka Allah Taala sebut dan Nabi sendiri sebut la yu'minu ahadukum dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata la yu'minu ahadukum tidak betul-betul beriman seorang kamu. Tak sempurna iman seorang kamu hatta aku na ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Sehingga kita sayang ke Nabi SAW Lebih daripada ayah Anak Dan semua orang Kita ni dua ya Sama ada kita sayang ke mak ayah kita Atau kita sayang kepada Anak-anak kita nah, Maknanya manusia ni dalam keluarga Dua yang dia sebut Hai nah, dia kata ada seorang lagi tak sebut tau Siapa dia? Isteri Pasal apa dia tak sebut isteri di sini? Dia kata walidihi wa waladihi Pasal apa? kalau tanya pasal ni masalah. Kan? Kita tanya pasal tu celik mata apa eh? Ha itu soalan timbul soalan. Sebab kalau sayang anak mesti kena saya ke mak, betul tak? Kau ada juga orang sayang anak mak tak sahih. Itu dia panggil bagi pelik dia macam mana? Macam orang jahiliah. Orang jahiliah tu dia anak perempuan dia kita tanya hidup-hidup tapi mak budak tu duduk molek-molek dengan dia. Kita kata dia tu saya kau orang perempuan tu so blak Anak ke mak dia. itu dia panggil kepincangan yang berlaku. Maka Nabi bagi penegasan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari daripada Anas, tak sempurna iman seorang kamu sehingga dia sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada ayah dia, anak dia dan semua manusia. Satu hari Sayyidina Umar, Umar bin Khattab, kenal nama Sayyidina Umar ni orang kenal belakang dah. Bila sebut Umar, Tuan-tuan dan puan-puan, bila sebut saya nak ni, kita nampak apa dalam kepala kita? Berasalah ke mana? Saya nak rumah. Berasalah ke mana? Ah, Haa, berasa berdebel. Haa, sebut saya nak rumah, berasalah ke mana? Baking? Hai, <tuk> baking-baking saja. Tak ada ke hot-hot lembut-lembut sikit. Sebut saya nak rumah, nak kata? Eh? Tegas. <tuk> Tengok, <Tengas. Tengas. tuk> yang pentingnya, Watak saya tu nampak begitu Tapi yang lebih Ni ada setengah penceramah ni Dia lebih-lebih Dia kata Umar ni Ojak kedai beri dia tu Dia tanya anak hidup-hidup Min warat ala tengkorok Tak ada riwayat lagu tu tuan-tuan Kalau ada orang salah sebut Bisik dengan ustaz Sobat ustaz di, Saya mau balik riwayat tu Tak ada tu lagi tu tu Tak ada riwayat kata Umar Tanam anak perempuan dia idu. hidup -idup. Pasal anak dia Hafs, Abu Hafsin tu Anak perempuan dia tu mana kalau dia benci anak perempuan dia tak akan boh gelar nama dia kepada anak perempuan Ha, nah, ini kita boleh. Jadi Umar ni satu hari dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah semua orang ni saya sayang kepada Nabi belaka kecuali diri dia sendiri. Ha oh, maknanya kalau diri dia dia sayang ke dia lagi pada saya ke Nabi. Maka Nabi sallallahu kata La ya Umar. Hatta ahab hatta akun haba ilaika minna hatta min nafsi. Umar kata tak betul. Nabi SAW kata, Ya Umar tak betul tu. Mu kena sayang kepada aku. Lebih pada sayang diri mu sendiri. Umar tu kaya. Aku sayang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Lebih daripada sayang kepada diri. Maka Nabi jawab, Nabi jawab, Al-ana ya Umar, Lani bau lengkap. Sempurna keimanan kamu. Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada jemaah sekalian itu dipanggil wujubul mahabbah sebab apa kita kena sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab ada sahabat radhiyallahu anhum dia mari jumpa Nabi dalam keadaan sedih. Dia kata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita bila baca cerita-cerita sahabat ni kita tengah kena rasa juga menjiwai peristiwa. Dia kata ya Rasulullah saya ni tak boleh duduk di rumah kalau teringat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mari pergi tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi sihat molek ada di masjid alhamdulillah sudah semaya tenang hati lalu makan kata orang tapi semalam berat sikit tak lena tidur nak nak jawab hari ni sahabat ni dia kata dia teringat tazakkartu mauti wa mautak Aku teringat bila saya mati dan Rasulullah salah akan wafat. Muka kita manusia ni sah dah. Tak, hok kata tak mati tu, hok tu ajaran pelik lah tu. Nah, ni timbul sehari dua ni orang bongkar balik satu pahaman eh? tok guru dia, tok syekh dia hok mati dia tu tak mati. Ha, tuan orang kena ingat balik lah Dak, benda-benda ni, benda-benda hok -benda pelik-pelik ni dia macam api dalam sekam kata orang. Dia senyap, lepas tu berasak pulak Jadi kalau ada orang kata, Kompor untuk kubur Guru dia mati Dia tanya dah Tiba-tiba mari Mari declare kata tak mati pula Itu berat Dia kata Tazakartu mauti Aku teringat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ni Saya akan mati Rasulullah wafat ...pabila di akhirat esok Bila di akhirat esok kalau pun saya masuk dalam syurga Bi'iznillahi azza wa Rasulullah pasti dalam syurga Moga Rasulullah dia pesuruh Allah. Tapi saya duduk mana? tengok ha, tuan-tuan, dia mikir siapa situ. Maknanya bila siapa dia dalam syurga, dalam surga esok, Rasulullah mesti duduk di tingkat yang tinggi atas. Kalau saya masuk duduk hujung-hujung, duduk bawah tak jumpa dalam dengan Nabi, menangis. Sallallahu alaihi wasallam. Kita selama duduk saya ke Nabi ni, pernah kau tumpah air mata kita kerana cinta ke Nabi? Sallallahu alaihi wasallam. Berasa ke tidak ayah, ayah Aku dengan Rasulullah lagu mana Tengok sahabat ni menangis Tak lalu makan tak lelah tidur dia Sebab dia teringat Di syurga esok Rasulullah duduk tempat tinggi Dia mesti duduk di bawah Nabi SAW tak jawab Biasanya Rasulullah SAW Dia tidak jawab Kalau orang yang mari tanya Dia tak jawab terus dia tunggu jawapan daripada Allah Azza wa Jalla. Tunggu daripada jawapan Allah Azza wa Jalla. Jadi bila mari cerita ni kebetulan lah secara kebetulan, kebetulan bukan kebetulan saja-saja. Ha. Kebetulan minggu ni, minggu lepas tu ana tafsir Quran pagi tu. Dua ayapan orang bertanya, "Yas yastaftunaka qulillahu yuftikum." Bila sahabat mari tanya, Tuhan jawab. Ha. Apa ni? Apa tadi yasalunaka apa ni? sahabat mari tanya tentang apa yang halal dimakan qulil apa ni qulillahu apa Allah Taala suruh nabi kita jawab at tayyibat maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak jawab terus Soalnya orang oh ya. jadi sahabat ni tertanya-tanya dia ya Allah sudahlah Soalnya aku ni menyusahkan Rasulullah ke lagu mana sehingga turun wahyu wa man yuti'illah wa rasul فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا Allah مَنْ يُتِعِ اللَّهُ وَالرَّسُولِ Tuh ayat Quran ni Siapa dia ta'ak kepada Allah dengan Rasul Siapa ta'ak kepada Kepada Allah dengan Rasul Maka di akhir esok فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ Dia akan dibangkit bersama orang yang Allah Ta'ala beri nikmat pada mereka Siapa dia? an nabiin para nabi. Was-siddiqin, orang-orang yang benar. Was-syuhada, orang, orang yang mati syahid. Was-salihin, orang saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, mereka akan berteman dalam syurga. Sahabat-sahabat ni bila dengar ayat ni, dia yakin bahawa dia akan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para jemaah sekalian, itulah apa lagi motivasi lebih daripada motivasi daripada Allah Azza wa Jalla kepada kita kepada hamba dia supaya kita yuti'illah wa rasul taat kepada Allah dan taat kepada kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam maka sahabat ni balik banyak lagi lah contoh-contoh sahabat ni cuma kata di para ulama bila kita dakwa cinta akan diuji semua dakwaan tidak boleh diterima sehingga dibuktikan nah, tengok dalam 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 ni ada soalan yang pertama dia kata bukan semua dakwaan itu diterima sehingga dibuktikan nah, macam kita hari inilah bila kita kata kita sayang kepada orang ni apa dalil apa bukti kita sayang kepada orang tu nah, saya buat bandingan analogi mudah-mudah supaya kita mudah faham seorang so, ni balik rumah jumpa dengan isteri dia sebut lalu dinda awaklah orang yang paling saya sayang wow. sengih bini dia suka baik bekah bangun selalu nak pergi buat air dapur muka abel suami kata saya nak ah tak sebut air ya? napa sebut baru sudah minum dengan kawan-kawan tadi bukan sakat air roti paya lagi nak kari kambing lagi bini jilat bibir dapur kakak ni royak saya kat aku buat balik dak kena tiga pagi lagu ni agak-agak orang -agak, kena agak, know, ni cahaya ke tak cahaya suami lagu ni tak percaya lah rasa dia nak bawa dia aku ni silap-silap makan rumah orang lah ha, kita hari ni pun bila kita dakwa cinta Nabi Allah Ta'ala uji tuan-tuan tanda ujian ni surah At-Tawbah surah At-Tawbah ayat 24, Allah Taala sebut dalam Quran qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawdaha takshawna kasadaha wa masakinu tardawna ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri kalolah tok nenekmu anak-anakmu adik-beradikmu isteri suamimu, keluarga kamu, harta yang kamu milik, perniagaan yang kamu takut rugi, rumah-rumah yang kamu sayang itu lebih kamu sayangi daripada Allah dengan Rasul dan berjihad pada jalan Allah Taala, fatarabbasu tunggulah sehingga datang ketentuan Allah Azza wa Jalla. Kata di ulama tafsir, ayat ini merupakan batu ujian. Apa dia batu ujian? kita sekarang ni kalau bertembung di antara hak Allah hak Rasulullah SAW dengan hak keluarga agak-agak siapa benar? benar siapa? hei berasa nak pergi pasar malam malam ni orang perempuan kata orang tino kata kitanya ada kuliah mana? nak pergi mana? benar alik mana? alik kuliah ke alik pasal? jawab selesai-selesai eh orang tina belakang tak apa lagi setakat pergi pasar. Dah. Kita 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 kelip. Kita, kita, kita mari kuliah. Nyo turun dengan baju kelawa. Ha, gua nak go. Gua ni hak baju. Ai, bok nak no, pergi pasar malam dia terak, tak sedup jangok-jangok lah. Berani ke tak berani nak tegur? Jawab deras kalau berani jawab. Berani ke tak berani? Selo tu. Ha ha. Ha. Tak apa, apa nak jawab lah muka. Hmm. Dia dia nyepek juga. Bele-bele ngelipal atas lah, kereta. Hmm. Orang tino zaman ni. Wak gi juga. Apa satulah tuan-tuan. Sekarang ni Allah Taala uji kita dengan anak kita, dengan keluarga kita. Dia tak sah uji habis sah Uji dengan pakaian pun kita rasa berat dah kita. Berapa ramai hari ni anak-anak perempuan awet Islam dalam bab pakaian serupa dengan anak orang bukan Islam jadi kita sendiri kita kita aja. Maknanya ka, mak, maksudnya kalaulah perbuatan amalan apa saja yang bercanggah dengan kehendak Allah dengan Rasul, kita boleh bertegas, kita kata bermaknanya kita sayang kepada Allah lah lebih pada sayang keluarga. Tapi kalau kita lemah sini, terpaksa lah tuan-tuan dan puan-puan, kita terpaksa kena ambil doa hak nabi kita aja. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa minal bukhli. Doa hak nabi kita aja pagi-pagi kan. Allahumma inni a'udzubika minal jubni ya Allah aku minta perlindungan kamu daripada sifat penakut eh berani Abu Anah An mari kata kita penakut nah kalau sakat tiga orang okay, lawat rata tak lari tak lari dengan orang lain eh, tapi dengan keluarga sendiri macam mana berani ke tak berani nak tegur benda mungkar hari ini para jemaah sekalian banyak benda-benda mungkar sudah dinormalisasikan tak jadi mungkar Ah ini bahaya kita banyak benda mungkar gini sudah tidak jadi mungkar. Pasal semua orang pakat buat belaka, kita nak kata apa? Kita nak tegur ni pula dia kata bahasa kolok. Kau ni payah bahasa ajak orang pondok mari. Nyatalah pondok kita. Ha pontai meh. <mari> Ana mula-mula balik dulu satu fenomena bila ada kenduri ada majlis kahwin mesti ada pondai Juru mereka kita pun bertegah kalau aku pergi rumah siapa-siapa, ada orang dia kata lagi klik, Bila beli nasi bungkus nak jalan. Bila kita sapa tu, ayah dia tunggu tunggu kat kereta. Minta maaflah ustaz, budak-budak. Ah, kata yalah ni pandai dah ni. Dok minta maaflah budak-budak. Kata budak-budak, pak budak buat apa? Balik sungguh kita. Ah, lepas tu hilang dah fenomena tu. Jadi ingat molek. Allah Taala uji kita anakmu, keluargamu, adik-beradikmu, er, apa ni harta benda perniaga perniagaan kita ini. Kadang-kadang kita terpaksa kena melalui satu lorong yang cukup bersiku. Nak berniaga dalam perniagaan, apa dia? Rasuah. Kalau rasuah tak ada dalam kita dah ni, ah ha, banyaklah. Baiklah, ayat ni ayat senta Nabi Malay ni kita tajuk rasuah bab lain. Jadi kata di para ahli tafsir, ayat ini menjadi batu ujian kepada setiap orang yang telah mendakwa telah bersaksi bahawa dia sayang kepada Allah, sayang kepada Rasul kita tengok dalam bak halal haram, dalam bak pakaian, dalam bak makan minum, dalam bak apa saja yang kita ada, kita ikut siapa sekarang? itu soalan. Baiklah. Tajuk yang anda tanya tadi, kita nak jawab. Cepat pula masa dia berhenti ni. Nah. Fa'in qai laqail. Nah, ini soalan. Kalau orang tanya kita, lima abda. Kenapa kamu sayang kepada Nabi SAW kenapa kamu cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kenapa kita diperintahkan oleh Allah supaya sayang kepada Rasulullah. Kenapa? jawab dia kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah yang dipilih oleh Allah azza wajalla dengan dua sifat. Khalqan wa khuluqan. Jamalul khalqi wa jamalul khuluqi. Comel rupa, comel akhlak. Ha, comel rupa dia, comel akhlak dia. Allahu Akbar. Kalau orang tengok dia, sebagaimana kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, tulis kata-kata Ali, <tuh> "Man ra'ahu badihatan hubbah." Ha bahu. "Man ra'ahu badihatan hubb." Orang mula-mula tengok Nabi, gerung. Ish, hebat dia. Napa? Orang panggil segak wa man khalatahu ma'rifatan ahabbu siapa dia bercampur dengan dia akan sayang ha, nah, ini ini dipanggil kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali orang yang hak Tuhan tutup mata hati macam Abu Lahab Abu Lahab segala apa Abu itu hak tu di luar kira-kira dah nah sebab itulah kadang-kadang kita ni kalau benci kau orang jangan kuat-kuat iklan kuat berdoa Adlan. orang benci orang cari siapa dia kat dia ni Kuris bila dia takut ke dakwah Nabi ini berkembang sallallahu alaihi wasallam berkembang dia tunggu pintu masuk Mekah. Bila orang nak mari Mekah mesti haji, dia tunggu. Pintu Yaman duduk di sini. Orang yang mari daripada Najdin duduk di sini. Orang yang mari daripada Syam tunggu. Bila mari nak boleh visa masuk Mekah tu, dia ada dia punya syarat. Dia kata hati-hati. Kalau musafah Mekah ada seorang pemuda nama dia Muhammad bin Abdullah dia tu tak apa betul, jangan dengar buah dia. Duk Ali ni pula, orang kata juga. Mari ai. Kita ni kalau orang kuat-kuat kuat-kuat di ayah ni, berasa nak kenal atau saya kena? Berasa nak kenal juga dok. Sarang mana no, nak dia tu pelik tu? Jadi orang yang mula cari Nabi sallallahu alaihi wasallam hasil daripada di ayah yang dibuat oleh kuris. Ha, itu mahasa. Pasal tu Ali kata, siapa dia tengok? Kagum. Siapa dia kenal? Cinta. Allahu akbar. Ha, kita kita kena belajar ilmu ni nak. Jangan kata bila orang kenal lagi. Ah tu penat. Zaman sekarang ni jangan main. Maka timbullah beberapa sebab kenapa kita kena cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang pertama Jamalul khalqihi chome wupo. Wupo dia chome. Hadis Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu. Al-Bara ni sahabat. Orang mari tanya dia, "Ya Al-Bara, Akana wajhu Rasulillah mislu saif. Muka Nabi ini bersinar macam pedang. Bukan pedang tajam tu, dia nak warna. Pedang hok hok comel tu ke? Sinar gitu. Ada ke muka Nabi tu macam tu? Berkilau. Ha, kilau kita panggil sinar kilau. Kata di al-Bara bal mislu al qamar Muka dia tu macam bulan purnama. Allahu akbar. Comel dia ada hadis dalam bukhari ay husni wal milaha comel bulat itu muka dia ha nah, itu dia panggil dia kemudian dalam hadis jabir bin samurah sekali lagi orang tanya ada ke muka nabi ini bikilau macam pedang qala la mislu syamsi wal qamar macam matahari dengan bulan wa kana mustadiran wow. jadi dia panggil bulat muka dia gitu. itu dia panggil yang disebut dalam dalam kitab dia. Banyak, banyaklah dia punya jawapan-jawapan. Kata di Hasan Hasan bin Sabit ni dia panggil Syairul Rasul. Penyair apa ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita ada penyair, ada tukar nasyid dia. Hasan kata wa ahsanu minka lam tara qattu 'aini Wa ajmalu minka lam talidinn nisa'u khuliqta mubar'an min kulli aibin ka'annama khuliqta kama tasha Allahu akbar atau kama qala Orang yang lebih comel daripada mu tak pernah aku tengok Ada orang tanya mana comelnya Yusuf eh dia kata hak dia tengok yang bagi Yusuf zaman bila nah wa ahsanu minkal lam talidin nisa wa ajmalu minkal lam talidin nisa orang lebih cantik daripada mu tak pernah dilahirkan oleh seorang ibu engkau dilahirkan tanpa cacat dan celah tanpa kekurangan seolah-olah mu ni dijadikan seperti hok munak comel tinggi rendah warna apa jadi itu itu hasan dia puji nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mana dari sudut comel comel dari sudut rupa bentuk dia Ha, pasal itulah dalam sebuah buku yang disusun oleh Al-Imam Tirmizi nama dia Syama'ilun Nabi tuan-tuan kaji -tuan, tengok kitab Syama'ilun Nabi ha, dalam kitab ni kitab at tahzik ni tuan-tuan ambillah pergi pakat baca ada dia panggil uh, sifat Nabi SAW Iman Awi Rahimahullah Ta'ala walaupun kitab ni pendek tapi dia punya maklumat lengkap ini dia panggil wat watak ataupun sifat Nabi SAW Baik Comelnya Rasulullah SAW Tak ada tanda jadi comel dia Dan kata di Anas Lembuknya kulit Nabi SAW ni Aku Pernah pegang Dia panggil dibaj Dibaj ni uh, sutra. Kita raja pergi ke sutra Pernah pergi sutra Bukan sutra ini tu Itu nama kan nama hotel nah. Sutra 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 asli tengok dah Tidak lagi ah, Habis lagi tak gitu, gitu. Anak waktu pergi ke China gitu Dengan rombong yang pondok-pondok Kelantan Masuklah tak. Abel dia Gih Nyo bawa pergi ke kilai sutra Ha dia suruh kita jamu Lembut sungguh dia kata orang Malaysia ramah beli. Ah eh, kata tak boleh pakai laki-laki. Mana boleh? Eh, dia mana tahu dia kena nak jual Dia, dia ngepi kita salah orang. Dia kata orang laki-laki beli You kata haram. Baiklah. Anah kata aku pergi sutera lembut. Tapi ingat molek alien tak lebih lembut daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa satu bila orang sebut tentang kelembutan Nabi, lemah lembutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan salah anggap kita kata tangan nak yang lembut ni lah tangan ni lah yang telah memerangi segala kufar di atas muka dunia yang ada dekat tiga pasal dia lawan kuris dia lawan ahzab dia lawan pos dia lawan puas-puas rum tangan yang lembut yang kata orang lembut ni orang kata lah lembut dari sudut fizikalnya tapi tegas dari sudut akidah apa satu Nabi SAW kalau orang, orang kutuk dia dia biar ah, tak apa orang hina Nabi contohnya dia tak kata apa. Dalam peperangan Uhud, tu Imam Wis kat apa apa ni? Berasa semangat pula malam ni. Apa? Aku cerita Nabi ni. Sikit lagi. Dalam peperangan Uhud, ketika tentera Islam pecah, muka Nabi berdarah, patah gigi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan naik atas bukit tepi bingkai Uhud dia melau Afiqun Muhammad Muhammad ada Nabi kata jangan jawab Tak selayan ha Pasal dia nak attack Nabi Tak apa Dia pun tanya Abu Bakar ada Nabi kata jawab Umar ada Tak jawab Dia pun tanya Dia pun jawab Mati dia tu kali Tak jawab A'li Hubal Berhala paling tinggi hari ni ha. Nabi kata jawab La Umar pula selalu Allahu A'la wa A'jad Allah yang paling tinggi Yang paling mulia Bukan berhala Tengok. Waktu kutuk Nabi, kutuk Abu Bakar, tak apa lagi. Bila sebut tentang akidah, Nabi tak ada kompromi. Nabi kata jawab, ajib. Inilah sikap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita kena belajar para jemaah sekalian. Iaitu dari sudut, kalau orang kutuk kita, kita boleh terima. Maafkanlah. Sebab, kata Hasan Basri rahimahullah ta'ala dalam satu kata-kata yang menarik. Orang okay, bagi cerita dia, Syekh, Fulan, Zakar Kabisu. Orang okay, itu kata kamu tak boleh. Hassan Basri kata apa? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang telah hantar kepada aku pahala, aku tak buat. Eh, bila orang okay, kutuk kita, kita boleh pahala. Orang okay, itu akan jadi muflih di akhirat. Ha, tapi kalau orang okay, kutuk agama, kita diam juga. <laughs> kata di para ulama, doa ada perut bumi, baik pada doa atas bumi. Faham tu maksud dia? Mati baik pada hidup. Fabatnul ardi khairun min zahriha. Maksudnya kalau Islam di Islam dipijak pijak kita masih lagi duduk temenung lagi, dia tak kata apa, nah, tak, tak patah sepatah pun, Dan duduk oleh perut bumi, baik pada duduk luar bumi. Allahu Akbar. Itu yang pertama. Sebab yang kedua, sebab kamal khuluqi. Nah, tengok. Bahasa Arab ni khalaqa belaka Khalqan wa khuluqan. Baris tu kena tukar. Tukar baris depan dia jadi akhlak. Sempurnanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sempurnanya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam maka akhlak itulah yang kita nak belajar sekarang. Dari sudut rupa kita tak boleh buat dah. Kita comel ke kita huduh? Tak, kita gelak ke kita cerah? Tak boleh nak tukar dah. Tapi hak kita boleh belajar yang kita boleh tukar akhlak yang mulia. Apakah akhlak Nabi SAW Yang pertama sekali Yang paling tinggi sekali darjah Allah sendiri yang letak Apa ni Letak anugerah pada Nabi SAW Dia kata Wa innaka la'ala khuluqin azim Wa innaka la'ala khuluqin azim Engkau ya Muhammad SAW Mempunyai budi pekerti Akhlak yang sangat agung Surah Al-Qalam ayat 4 Kita bacalah Sikat Nabi Ada sebuah kitab yang nak baca boleh hok mau beberapa tahun lepas tuan-tuan boleh tengok dari rakaman ada dia. dia kumpul semua akhlak nabi dengan sahabat akhlak nabi dengan isteri akhlak dengan anak akhlak dengan cucu akhlak dengan kawan-kawan akhlak dengan orang kape. akhlak dengan hayawan kita kata masya-Allah kamalul khul sempurnanya akhlak dia termasuk dalam semua orang Anas radhiyallahu anhu seorang sahabat Anas ni waktu nabi sampai Madinah dia kanak-kanak Mak dia nama Ummu Sulim Bawa anas Dia kata ya Rasulullah Anas kha di muka Anas ni aku suruh ke Rasulullah Supaya jadi khadam Jadi pembantu Nabi Terus nak suruh ke apa Tapi doa ke dia ha. Nabi SAW Bila orang minta doa Dia doa selalu Ini kita kena belajar ilmu sunnah ni Bila Nabi kata Minta doa, Nabi doa selalu Ya Allah panjangkan umur dia, ramaikan keluarga dia, banyak harta dia, panjang sungguh umur Anah ni, anak cucu dia beramai senang hidup dia radhiyallahu anhu. Anah kata apa? Khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinin. Aku sempat khidmat di kepada Nabi di rumah Nabi apa dia? Selama 10 tahun. Pasal apa anak khidmat 10 tahun? Kenapa? Ha. Sebab apa? Sebab Nabi duduk di Madinah berapa tahun? 10 tahun. Duduk Mekah 23 tahun. zaman Nabi lah. Oh mulai itu 40 belum belum nubuah panjang lagi. Ha. Sebab itulah dia kata umur Nabi berapa? 63 tahun. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anah kata sepanjang 10 tahun aku duduk khidmat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah Nabi maki aku. Tak pernah Nabi kata, "Uf, oh, bahasa budak ni." Tak ada kata. Apa saja aku buat Nabi tanya, "Bapa buat gini? Kenapa buat gini?" Kita itu Anas kata, "Kita pun nak kata apa, apa, kepada Anas." Boleh jadi ada orang yang kata, "Nabi tak marah dengan Anas tu." Nabi tak marah sebab Anas kita kalau orang yang buat baik, kita suruh orang yang dengar kata belaka, marah ke tak marah? Marah buat apa lagi Dak dia kata Anah ni budak nakal juga. Ada satu hari Nabi suruh dia pergi buat satu benda dia tak. Dia pergi jumpa dengan kanak-kanak, dia main situ. Nabi salah tunggu lama Anah tak ada dia pergi. Bila Nabi lalu tengok Anah duk main dia pergi tengok. Ya unais dia kata. Munduk sini kejuk kau itu. Maknanya tapi Nabi tidak tidak marah, tidak kata jekoh, kok tengking dia. Ha ni tak ada. Ha ni kita buat nak buat lagu ano ni. Nak buat lagu ni supaya sifat lagu ni ni ada pada kita ni. Sifat tak marah, kau si kau si. Eh boleh kalau kita tak marah terus, tak boleh. Pasal tu lah Al-Imam Al-Ghazali dalam mukaddimah kita dalam kita mukhtasar ya kita apa nama Mauizatul Mukminin ada sebut. Dia kata Imam Al Ghazali kata marah tu ada dua tiga perkara. Yang pertama marah pada tempat dia. Mana orang buat benda tak betul kita marah. Memang kena marah Dalam peperangan kita kena marah pada musuh Islam Itu dia betul-betul Yang kedua Marah tak kena tepat Benda tak payah marah Tegur ya Tapi dia marah berapi-api Contohnya anak dia pecah gelah Oh nyop cekok pinggir macam orang tak khabar mengamuk Padah gelah tu Kedah dua ringgit ya beli pun nah. lah ni kalau dua ringgit ni dengan sebatang ya kau jual kita tak ada. Kita tahu kita tak beli tanya-tanya kabar gitu. Ya. Tapi nya marah pelik-pelik. Ghazali kata apa? Marah di tempat tak payah marah, tu orang bodoh nama. Ha, kena kita nyanyi malam ni. Lepas tu tengok anak tak semaya. Tak marah juga. Alah budak-budak sampai ni. Tengok anak tak utuk aurat, tak marah juga. Orang gapo tu? Bodoh, hok marah kot, marah satu kali. Oh ni macam ni, orang yang buat salah dengan syariat tak marah. Orang yang gapalah gitu. Eh? Jawab derah ke kan, nak dengar? Penakut. Allahumma inna na'udzubika minal jubni. Ini orang ini kena doa sungguh-sungguh nak ya Allah minta berlindung daripada sifat penakut. Jangan main. Ha jalin. Itu dia itu dia panggil Anas radhiyallahu anhu kata tak pernah nabi kita marah. Allahu akbar. Sahabat-sahabat mari tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Uh, ya Rasul, Aisyah apakah akhlak Nabi Aisyah kata mu tak baca Quran ke mu tak baca Quran baca apa dia wa innaka ala, khuluqin azim itu dia panggil sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cukup comel jadi kita cukup lah kalau kita buat program cinta Nabi ni cari beberapa akhlak Rasulullah yang kita boleh yang kita boleh belajar boleh ke tak boleh kenapa dia boleh lah Cuma ulama tasawuf dia bincang akhlak manusia ni anugerah Allah Taala dia panggil wahbiyun hebah daripada Allah Taala am kasbiyun ataupun uh, usha Ulama tasawuf kata dua-dua ada. Ada usaha, ada anugerah. Mana orang ni sifat dia tak marah orang, tak cakap hal orang, ada hamba Allah Taala zaman kita ni ada tak cakap siapa orang kata dia ni tak ada mulut ni ikhmarat tak ada mulut tu mana dia tak cakap hal orang dia kalau orang kecek bab-bab orang dia lari lah kelai buat sakit perut keluar daripada majlis sebab dia tak sedar dengar itu dia panggil khuluk akhlak Allah Taala bagi tak ada. tidak mudah marah tenang semua ada akhlak orang ni backing tapi boleh di boleh diubah Contoh siapa tadi? Siapa kita buat contoh tadi? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu para ahli penulis kata dia kata Umar ni di akhir hayat dia bekah di di di, di, di pipi dia ni belurah sini. Belur lorok sini. Jalur Bekah ke apa? Bukannya je kucing, Kesan daripada air aliran air mata tangisan pada waktu malam. Kita kata Masya Allah Tabarakallah. Sebab tu lah kalau orang kata, ah, saya tak boleh berubah, saya, perangai saya begini. Itu orang sombong. Contoh dia ni baking, kita kata, oh, oh, sobat-sobat, eh perangai saya dah begini. Memang sejak kecil begini. Itu orang manusia sombong. Tak ada manusia yang tak boleh berubah, kecuali dia tak nak berubah. Nah, itu itu benda besar sekali. Maka akhlak Nabi dipelajari, untuk apa kita belajar akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk apa? untuk diikuti bukan sekadar belajar saja lepas tu masuk dalam periksa sudah periksa campur dia punya nota tahu tak tahu mana kita kata jangan ha, nah, ini tuan-tuan kena -tuan ingat yang ketiga yang ketiga kenapa kita kena sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia azimu fadlihi alal mu'minin besarnya kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas orang Islam sebab lorong kita nak sampai kepada Allah taala Lorong kita nak sampai ke syurga. Lorong kita nak jadi orang yang baik. Lalu ke siapa? Lalu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Ali Imran Allah Taala sebut laqad mannallahu alal mu'minina iz fihim rasulan min anfusihim. Allah Taala telah lebih satu minnah satu anugerah kepada orang yang beriman ketika Allah Taala bangkit kepada mereka seorang rasul min anfusihim dari kalangan mereka juga rasul tu mari daripada manusia tuan-tuan boleh bayangkan kalaulah rasul kita ni malaikat eh hey, payah bahasa malaikat dia makan tak dia tidur pun tidak dia kahwin pun tak kalau kita nak kira guna lagi dia duk kira ke dia mau tak tidur nah kita cakap kau mengatuk ya. Maka Allah Taala aku hantar rasul min anfusih dari kalangan manusia. Ada setengah riwayat kata min anfasihim daripada yang terbaik daripada kamu. Tak apalah mana pun yang penting rasul tu daripada manusia. Apa kerja Nabi? Ia telu alaihim ayatihi. Kerja dia dok baca ayat-ayat Allah. Wa yuzakkihim membersihkan jiwa manusia daripada syirik daripada segala maksiat, daripada segala yang tidak baik. Ha, nah, itu dia panggil tazkiyatun nafsi. Maknanya tak mungkin kita seorang yang beriman sayang ke Nabi tapi tidak ada tazkiyatun nafsi tak mungkin apa dia tazkiyatun nafsi maknanya bersih jiwa kita nak bersih daripada apa daripada sifat-sifat mazmumah nak tahu mana sifat mazmumah wui kitab besar ke payah nak baca kita bagi kitab kecil nama dia penawar bagi hati ada kitab ni rumah kau tinggal di masjid setengah masjid dia tak bagi balik lepas kuliah susi di masjid dia kata kalau wui aklik tak mari dah minggu depan Ustaz mari kitab tak mari. Ha Itu masalah kita. Ha, kitab nama bagi hati ni bagi anak kena ada. So ya kena ada. Setiap rumah kena ada. Mudah je ya? macam Ha Mananya wa yuallimuhumul kitabul hikmah nabi kita ajar Quran ajar sunnah wa in kanu min qablu la fi dalal mu kalau mu dulu sebelum nabi mari dalam keadaan sesat pasal itulah dalam hadis hadis Ramadan ingat ada hadis Ramadan Hadis uh, bulan Ramadan tu, hak Nabi kita naik tangga tiga tangga. Naik tangga yang pertama Nabi kata amin. Tangga yang kedua amin. Tangga yang ketiga amin. Jadi sahabat-sahabat ni radhiyallahu anhum dia tak boleh tengok benda pelik. Selepas Nabi turun, dia kata ya Rasulullah, sanat al-yawm syai'an lam tasna'hu min Rasulullah buat satu benda hari ni tak pernah buat belum pada ni. Sahabat tanya untuk apa? Dia bimbang takut. Lepas pada ni, setiap khatib naik mimbar, amin, amin, amin jadi satu sunnah. Nabi kata, "Dak. Bukannya amin naik mimbar, aku amin tu jawab pada soalan malaikat." Naik tangga yang pertama, malaikat bagi tahu, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa dia sempat hidup bersama dengan dua ibu bapa dia?" Atau salah seorang daripada duanya tapi dua ibu bapa ni tidak menjadi sebab dia masuk syurga. Maka Allah Ta'ala akan campur dia jauh daripada rahmat. Kata amin. Nabi kata setuju. So. Yang kedua. Mana-mana orang yang sempat hidup di bulan Ramadan. Berlalu Ramadan 30 hari. Allah Ta'ala tidak ampunkan dosa dia. Maka ba'adahullah. Allah Ta'ala jauhkan dia daripada rahmat. Qul amin. Kata amin. Nabi kata amin. Yang ketiga, mana-mana orang yang disebut nama sallallahu alaihi wasallam dia tak selawat, buat tak kenal ya. Lah ni kita jangan tuan-tuan dan puan-puan dalam kita ni, berasa kenal ke tak kenal kita dengan nabi? Kenal ke tak? Nak tahu kenal tak kenal tunggu esok. Tok bila panggil wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nak panggil mari semaya apa sebut nama Allah sebut nama nabi tiba-tiba kita buat lemu kenyal yang tak pergi masjid ha tu nama orang yang tak kenal Padahal dah tahu ni kalau kita boleh kemah ni apa tak apa dah betul tak aku ni kenal Rasulullah ke tidak sebut nama nabi tak ta'ira selawat pun dak jawab azan pun tidak pergi semaya masjid pun tidak ha, kita pun boleh cok atas dai aku tak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ini bahaya kita Ujian Allah Ta'ala bagi Maka Kata di melekat Orang ni bila sebut nama Nabi Dia buat tak kenal ya. Tak selawat, tak apa Allah Ta'ala jauh dia pada rahmat Maka Nabi kata, amin, setuju Maka analisa para ulama hadis kata Analisa ulama hadis kata apa? Dia kata Sebab apa? Tiga malaikat bawa tiga sebab yang pertama tak akan muncul kita atas dunia ni kecuali melalui siapa? Mak bayar. Ke ada orang lain ikut mari ikut bulu betul? Ha? Ada. Cerita apa-apa zaman yang bulu betul dulu? Tak mari. Apa tu lah. suka cakap dengan budak-budak kita kata atas dunia ni orang yang tak ada ayah tak ada mak sorang ayah siapa dia? ha? tu ada ada tak ada ayah tak ada mak? Tu hebat daripada tanah. Asal kejadian gitu tanah kan. Eh? Ada ayah tak ada mak siapa? Hawa. Ada mak tak ada ayah siapa? dia tanya dia jadi jeng Padahal Pada dia ada. Nabi Isa. Ada ayah ada mak. Kita manusia semua sekali. Kalau ada lagi orang yang dakwa dia tak ada ayah. Tak. Mak, saya, mak dia mengat, pakai mak beranuk situ. Eh, mumbuknya tak ada ayah tak ada pak kalau tidak tak jadi manusia tanpa bapa nah, cuma dia tak menikah kata, Allah ni hey, eh, kalau sebut ayat ni kita kata gerung kata bohok tu imi baca kemari kau maya jemaah mana mari mai. sini tu imi baca kau kemari tajuk ke apa kata ah, nak tahu mana? Ah, tu mari sungguh tu. Dia tak tanya Pergi lagi, mak Tajuk ke apa tak ime Itakullah oh, dia, dia sah dia kalau Itakullah mesti tak Imeh kata tak Jadi orang lain tak ingat Kita kena ingat Kita ni Ucapan resmi setiap minggu Pegang tokak lagi Dua tak mimbar lagi Gejala bahaya sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan yang kita kena celik mata, buka telinga dengar molek dalam khutbah ke dalam tazkirah, masalah gejala ni dia panggil uh, apa dia panggil ni set bebas ni bukan set bebas set haram berleluasa zaman sekarang ni ha nah, pasal itulah tubik tubik dalam khutbah tu supaya ibu bapa mikir macam mana nak buat nak jaga anak-anak kita maka pada jemaah sekalian besarnya itulah di antara beberapa perkara yang kita boleh tahu kenapa kita kena cinta pada nabi yang pertama Allah suruh dengan perintah Allah taala yang kedua nabi ni comel dari sudut rupa dia Hal tu tak nak buat dah. Yang kedua, yang ketiga, cantik dari sudut akhlak. Ad-din husnul khuluq. Nabi sebut dalam beberapa hadis, orang yang paling dekat dengan aku pada hari kiamat, aqrabuhum minni majlisah. Orang yang paling disayangi, aku sayang paling sayang, yang paling dekat majlis aku di sini, ahasinukum akhlakah orang yang paling baik akhlak. Allahu akbar. Kata telah di antara doa Nabi kita aja, Tuan-tuan baca doa ni di awal surah dalam doa iftitah. Allahummahdini lilahsanil akhlaq fa innahu la yahdi lil ahsani illa anta wasrif anni sayyi'aha fa innahu la yasrif anni sayya illa anta. Baca doa tu. tak aja baca dalam doa. Nak ambil mana buku ni? Tuan-tuan tengok dalam uh, perisai muslim. Ada satu buku saya terjemah nama dia perisai muslim. Tengok dalam uh, dalam web apa ni www.abuanasmadani.com buka situ dia tulis perisai muslim. Ambil dalam tu. Halal boleh di, diambil, boleh disebarkan, boleh diamalkan di antara doa-doa yang maqsur yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah sebagai penutup uh, ni kita nak tunjuk risalah yang kita bagi ni. Dapat tak? Risalah ni tajuk dia 10 bukti dan tanda cinta terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam anda tak syarah anda baca tajuk ya yang pertama di antara bukti-bukti yang yang menunjukkan kita sayang ke Nabi yang pertama mencontohi dan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hak mana nabi kita ajar daripada sunnah-sunnah yang Rasulullah kita buat sehingga akan dikata oleh para ulama perbezaan di antara kita ahli ibadat kita hok mari masjid ni ke ahli ibadat deh insyaallah nak, no, nak no, tunggu siapa lagi ahli ibadat kalau tidak kita perbezaan di antara semua kita amal sunnah amal wajib tak boleh beza dia semaya kita semaya dia zuhur kita zuhur tapi yang membeza di antara kita dengan mereka amal sunnah ada orang yang nak keluar rumah dia ambil wuduk rumah siap nak pergi mana tu masjid sudah ambil wuduk pakai ya comel-comel Pakai minyak wangi, comel minyak atar. Keluar daripada rumah baca doa bismillah tawakkalna ala Allah. Naik kereta subhanallazi sakhkhara lana hadza. Atau naik motosikal. Sampai masjid masuk dengan kaki kanan baca selawat tahiyat solat tahiyatul masjid. Tunggu orang tunggu apa ni kalau orang ada azan qabliyah. Lepas azan pula doa zikir. Hak seorang lagi pula bini tanya, "Kau nak tahu?" Sejid. Hai, Wuduk tak ada lagi. Ha. Dia atas motor dan lagi sepatang. Dia kata mana? Ha. Safah majlis tunggu jadi jaga tangga dulu. Lagi orang tak komak tak masuk. Dua-dua ni kaki masjid ke tidak? Kaki masjid Tapi yang membezakan ke apa dia? Amal yang sunat. Ha. Terpaksa itulah tuan-tuan dan perempuan. Tanda. Dalam hadis kursi, Allah SWT berpenuh dalam hadis kursi. Amalan yang paling aku sayang sekali Iaitulah melakukan maftaratu Melakukan amalan fardu Wala yazalul abdi Yataqarrabu ilai bin nawafil Dan berterusan lah hamba aku ni Mendekatkan diri dia dengan Melakukan amalan sunat Hatta uhibbahu Sehingga aku sayang kepada dia ha, Kalau kita nak suruh Tuhan saya kita Kita banyak buat amalan sunat InsyaAllah Baik Yang kedua Banyak mengerti dan menyebut Nabi SAW Lagu mana kita nak sebut Nabi lah kena sebut Nabi. Muhammad Muhammad gitu. Tak ada. tak ada zikir Muhammad. Selawat baru sebut Nabi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Dan kita sebut sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga menyampaikan selawat dan salam pada Nabi. Ini selalu kita baca. Assalamualaikum ayuhan Nabi yang keempat menyebut keutamaan dan kemuliaan serta sifat akhlak dan perilaku utama yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita selalu mari bola-bola gini kak, jangan lupa baca kitab kita ni, sambil-sambil baca panggil anak, panggil cucu mai duduk sini, mai. baca kotok ni. Dia baca kita dengar. Nah, Ni kalau kita tanya sepanjang bulan ni buku kau apa baca? Tak ada sahabat, nak kata gua ni. Nah, sekurang-kurangnya ada sebuah sebuah kitab kita baca. Kalau ada di rumah baca pula. Yang kelima bersopan santun dan beradab dengan Nabi sallallahu alaihi Jangan duk panggil kau sei. Kita dengan Nabi ni kena sopan santun, biar ada adab. Dengan Nabi orang tak panggil kau sei. Lah ni kita pun tak tahu nak kata dah. Orang yang pergi ke Madinah lah ni nak ziarah kubur makan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sengih-sengih duk main talipo, duk-duk tonjuk tengok talipo. Eh, hey, kata kalau Nabi ada buat kau perangai gini. Jangan ada buat perangai pelik gitu. Nak no, pergi dekat kubur Nabi. Patutnya kita lalu dengan dengan apa ni rasa hormat dengan selawat bagi salam dia dak dak main sengih-sengih dak buat telefon ya alah oh, tak tahu sebenarnya dia panggil video call dak oyak kan oh, ni, nabi ni nabi ai eh, kata mu ni pula daripada badui zaman nabi pun tak setara tu rasa berat lagi badui zaman selfie ni berat lagi nah nah eh? Tak boleh marah memang. Sebab saya lebih ni tak kacang, marah demo. Yang keenam, sentiasa berharap dan rindu untuk berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak boleh jumpa di dunia Tempat yang pertama sekali kita nak jumpa Nabi di akhirat esok ketika keluar di mahsyar mengharapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketujuh menyampaikan nasihat untuk beriman kepada Allah ber kita Allah dan Rasul maknanya kita sentiasa ajak orang supaya ikut Quran belajar Quran mengaji Quran mengaji sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ke-8 belajar al-Quran yang ke-9 mencintai orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluarga dia isteri-isteri dia anak-anak beranak -anak dia sahabat-sahabat dia yang ke-10 kita benci kepada orang yang dibenci oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam patut kita lagu mana kita nak tahu nak tahu hak Nabi orang, -orang ni Nabi kita Nabi benci macam mana kita nak tahu ha tuan-tuan tengok dalam kitab Ulama telah menyenaraikan beberapa dosa siri dosa besar Siri-siri dosa besar ni Benda-benda amalan yang Nabi laknak Siapa dia buat begini Dilaknak La'ana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya Nabi laknak Kalau buat begini Dilaknak ha, Maksudnya itu dia panggil Contoh-contoh Orang yang dibenci oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita jauhkan diri Alhamdulillah ada buku yang ditulis uh, Oleh Imam Zahabi 76 dosa besar yang buku ni ada terjemahan. Tuan-tuan balik terjemahan ni buka. Belek sosok takut Takut-takut 70 ni kalau tidak sepak pun teratuk. Baik. Kena kat ke aku ni. Ubahlah. Supaya kita tidak dibenci oleh Nabi. Sallallahu alaihi wasallam Di akhirat. Dan juga di dunia. Mudah-mudahan sedikit nasihat. Yang kita sampai di sini. Ada perisalah ni tuan-tuan boleh bacalah. baca lah. Eh? Baca insyaAllah kita boleh baca dengan mudah itu panggil anak-anak cucu baca sekali biiznillahi azza wa jalla subhanakallah ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atub ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh